Rakyat Sabah daripada Pakatan Harapan hari ini menghafalkan saman terhadap Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Saman itu difalkan berhubung hak Sabah mendapat 40% daripada kutipan hasil negeri itu. Pada Mac lalu, Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz mencetuskan kekecohan di Parlimen apabila mengumumkan perkongsian hasil 40% Sabah tidak lagi terpakai kerana Putrajaya tidak mampu membayarnya. Susulan itu, Putrajaya mengumumkan telah meningkatkan bayaran geran tahunannya kepada Sabah sebanyak 4.7 kali ganda daripada RM26.7 juta kepada RM125.6 juta bagi tahun 2022. Pada dasarnya, wakil rakyat tersebut memohon pengisytiharan bahawa perkara 112C dan Seksyen 2-1 bahagian 4 Jadual ke-10 Perlembagaan Persekutuan masih boleh dikuatkuasakan. Seksyen itu menyatakan bahawa Sabah berhak mendapat geran tahunan berjumlah 2/5 daripada hasil bersih yang diperolehi Persekutuan Malaysia dari Sabah. The recent 2022 reviews that was already announced by the government and Sabah state government, we are saying that it is unconstitutional because it was made not based on the what it said. We know that it has been announced they are further negotiating. But again, of course, we want to bring this to the court for the court to decide. Further negotiating is not certainty. Kumpulan Wakil Rakyat Sabah itu berkata ia adalah pelanggaran syarat Sabah yang ditetapkan sebelum pembentukan Malaysia kerana Sabah lebih miskin berbanding negeri lain di Malaysia ketika itu.